أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقدة من لساننا يفقه قولنا. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang ni kita nak fokus domain mutasil ni untuk mufrad ni. Kalau ada barang, kalau ada barang macam ni, barang dia rumah. Rumah tu kita nak cakap rumah kita, kita kata baiti. Rumah saya, baiti. Rumah kamu, untuk orang kedua, rumah kamu. Anta, jadi baituka, anta baituka, ana baiti, baituka rumah kamu, rumah dia huwa, rumah dia untuk huwa, baituhu, dia attach, mutasil, baitu, baituha untuk mu'annas, yang ni boleh ya? Yang ni boleh cikgu tak? Okay, right. Kita pun dah go through dah yang ni. Okay, yang apa? Okay, ini dia itu yang dia jadi ka ni dipanggil possessive pronoun kalau English translation. Ya untuk ana. Jadi anything, any benda bila kita attach. Kan kita nak kata yang tu milik kita. So kita kata tambah ya mutakallim je. Kalau kolam, kolamun, buang tanwin, mesti buang tanwin. Kalau ada alif lam pun buang alif lam dia. Tak jadi letak domir mutasil. Itu dia punya konsep dia. Jadi baiti untuk ana, baituka untuk anta, untuk huwa, baituhu. Untuk mu'annas, dia, she, by tuha. Okay, then kita buat latihan. Kita buat latihan. Adif, maknanya idhofa kan. Ni nama-nama, al-asma al-atiyata. Nama-nama berikut. Kepada al-mutakallim, ni untuk first person, al-mutakallim, orang yang bercakap, al-mutakallim. Wal-mukhatab, untuk orang kedua, kan, orang yang dicakap. Wal-mukhatab, al-mukhatab, orang kedua. Wal-ghaib, ghaib orang ketiga, third person. Ini muzakkar, yang ini mu'annas. Wal-ghaibah, mu'annas, Kama seperti mana ditunjukkan, ia ditunjukkan dalam misal. Okay. Ni bendanya, kolamun. So kita nak kata ini pen saya. Jadi, haza kolami. Complete ayat ni. Mubtada khabar dia. So khabar dia kolam. Mubtada dia kolam. Mudof. Mudof ilaihi dia. Domir mutasil. Hadza kolami. Hadza kolamuka. Kolamuka. Boleh faham kan? Hadza kolamuhu. Untuk huwa dia. Dia punya pen. Haza qalamuha, dia punya pen, mu'annas. Okey, kalau kitab, mudah je lah. Okey, so masing-masing boleh cuba. Kitab, buang tanwin. Dia dah jadi mudhaf actually. Ikut contoh dia kolam. Haza qalami, haza qalamuka untuk anta. Kamu punya pen, your pen. Haza qalamu. Perkataan dia
Kitabun. Aku nak kata kitab saya. Okey. Kitabuha untuk dia. Perempuan untuk muannas eh. Untuk muannas eh. Dia perempuan untuk muannas. Perkataan kedua, sarirun. Sariruhu. Okey, perkataan ni dalam bentuk nakirah, jadi dia ada tanwin. Untuk jadi mudhaf, kita kena buang tanwin dia. Lepas tu attachkan dengan dhamir muttasil yang kita nak eh. Ismun. Ismun maknanya nama. Ismun. Ismun pula. My name. Okey, your name. Nah, his name, okay, and then ismuha, her name. Okay, Mindilun ni handkerchief. So, tadi, my handkerchief. Mindili, boleh eh? Mindiluha, okay, Mindiluha, tambah ha, okay. Ha untuk muannas. Okey, ibnun ni anak lelaki eh. Ibnun. Nak kata ini anak saya. Jadi kita kata ibni. Hadza ibni. Okey. Her son. Kalau English translation mudah aja, anak lelaki son lah. His son, ibnuhu, her son, ibnuha. Okay. Sayarah ini muannas, jadi kita kena kata hadhihi sayarati. Lepas tu hadhihi sayaratuka, okay. Herka. This is herka. Okay. Miftahun ni kunci eh. So, maksudnya tak lupa kot. Miftahun. Okay. Okay. And then Yadun ni Miftahuha. Huha. Dia ada ha yang pedas, lepas tu ha yang apa daripada kerongkong eh. Miftahuha. Okay, Yadun ni tangan. Okay, my hand. My hand macam mana? Okay. So dia punya untuk possession mana-mana isim, kita kalau dia nakirah kita buang tanwin dia, kalau ada alif lam kita buang alif lam dia, lepas tu kita attach dengan dhamir eh. Kita attach dengan dhamir. So untuk yang kita go through ni domain untuk singular eh. Ana, anta, huwa dengan hiya. Okay, kalau dah faham yang jamak pun sama juga konsep dia. Ini baca je, ikra. Okay, yang ni keterangan untuk
possession, tapi kita guna lam, as opposed to guna inda. Ini ingat minggu lepas punya apa latihan. So li, laka, lahu, laha. Okay, bila lam ni, kalau dia dengan isim, dia akan pakai baris baris bawah. Macam buku milik belongs to teacher. So kita kata al-kitabu, al-kitabu lil mudarris, dia ambil baris bawah. So bila lam, lam possession ni, dia dia makna dia untuk for, dan lagi satu makna dia belongs to, ataupun I, lagi satu makna dia I have, I have, you have, I have, macam mana have, I have a pen. Okay, so kalau untuk kata I have a pen, kita guna ainda, kan? Aindi kolamun, maknanya with me a pen, maknanya saya dekat saya ni ada pen. Jadi kita kata aindi, aindi kolamun. Okay, nak kata, nak tanya kamu ada pen tak? Tanya aindaka kolamun, aindaka kolamun. Nak tanya ni, itu guna ainda untuk possession, untuk possession benda, barang-barang milik yang tak attach, tak attach dengan kita. So yang bila benda tu attach dengan kita, macam relationship abang kakak, ayah mak, kita guna lam, kita tak pakai ainda. Lagi satu anggota badan kita lah yang attach, tangan, kaki, mata apa semua, kita guna li, kita tak guna ainda. Dah faham kan? Dah terangkan lah, kita ada go through minggu lepas. Ini cuma latihan. So kalau I have, I have, kita kata li, li, I have, and then something-something lah. Okay, li. Dan contoh kat sini nombor satu, li ukhtun, li ukhtun, li ukhtun. I have a sister. Ukhtun ni saudara perempuan. Wahidatun. So wahidatun ni datang sebagai dia punya adjektif, maknanya seorang. So li ukhtun wahidatun. Okay. Kalau saya ada satu kereta, kita tak boleh pakai li, kita kena pakai aindi. Aindi, saya roh. Aindi, saya rotun wahidatun. Dapat? Ya, aindi, saya rotun wahidatun. Okay? Kalau nak kata saya ada ni, saudara lelaki, abang ke kakak ke, li, ukhtun untuk saudara perempuan. Wahidatun. Kalau saudara lelaki, abang ke adik ke, li akhun wahidun. Wahidun sebab adjektif dia kena match dengan dia punya benda. Okay, so saya ada li. Kamu ada. Kamu ada. You have. You have laka. Laka. So anta dia punya domain mutasil dia ka. Okay, so alaka akhun. Contoh kat sini, alaka akhun. A, harfu istifham. A, adakah laka belongs to you? Adakah belongs to you? Adakah kamu ada laka akhun? Adakah awak ada abang? Mana adalah ni, laka. Okay, so words to word English translation, are you, do you, do you have, do you have, do you have, do you have a brother? Okay, so jawapan dia yang contoh sini, la,
No, kena pakai ma. Mali akhun. Mali akhun. Okey, kalau lam position ni kita pakai ma. Mali akhun. La untuk harfun nafiah la. No, mali akhun. I don't have a brother. Mali, I don't have. So, ma ni dia datang untuk menegatifkan apa phrase yang kita guna li. So, li akhun maknanya I have a brother. Nak kata saya tak ada abang, jadi kita cuma letak ma. Ma li akhun. Okay? Okay? Sama juga kalau kita gantikan akhun ni dengan barang. Okey, macam apa tadi? Miftahun. Saya roh kereta. Okey. So kita tanya alat, kita tak boleh kata guna lam lah. Guna lam position ni lah. Jadi kita guna aindaka saya roh. Aindaka, kalau benda yang bukan relationship ataupun anggota badan yang attached dengan kita. Jadi itu yang nak faham ni. Penggunaan li dengan ainda. Bukan. Tak juga. Sebab kalau kucing, anjing apa semua tak. Dia punya description dia. Anything yang bukan attached dengan kita. Kalau yang tak boleh dipisah. Okay, yang tak boleh dibatalkan. Okay, macam anak, ayah, ibu, maknanya relationship lah. Sepupu, sepapat semua relationship dan anggota badan. Okay, so kita guna li. Kita guna lam. Lam, li, laka, lahu, laha, lakum. Okay. Kalau benda, kalau barang-barang yang kita boleh detach daripada ni macam possession, barang barang-barang, so kita guna ainda. Kalau macam rumah kata kan, kita tanya aindaka baitun. Faham? Aindaka. Adakah kamu ada rumah? Aindaka baitun. Jadi kalau relationship, okey. Alaka akhun, okay. Alaka kaki tangan apa semua tu kita guna laka, kita guna ainun satu mata, ainani dua mata, okay. Biasanya orang tak tanya macam tu lah kan, okay. So yang biasanya orang tanya adik kakak lah, eh. Okay, soalan yang make sense lah. Okay, so alaka akhun ni maknanya do you have a brother? La, okay, untuk negatif letak ma je. Ma li akhun. Kalau macam kereta ke pen ke, kita kata la. Ma aindi kolamun. I don't have a pen. Okay. Nombor tiga ni, ukhti. Ukhti, maknanya my sister. Laha, maknanya she has. Laha, she has. Okay, riflun, sorirun. Lepas? Small child. So, my sister. She has a small child. Small child. So, boleh faham, boleh translate. Dia okey lah tu. Cuma konsep kat sini kita nak tengok penggunaan la. Penggunaan la. Laka, lahu, laha. Untuk ana jadi li. Okay, samalah juga untuk yang ni. Yang atas ni, li, laka, lahu, laha ni. Ini untuk singular.
Samalah juga untuk yang lain-lain pun. Laka, lakum, lahunna, lahum. Dia akan pakai, lam ni akan berbaris atas. Lam ni akan berbaris atas untuk domir mutasil. Kecuali ana, ya mutasil. Kecuali ya mutakallim, dia kena pakai li. Sebab ya ni, dia pull down daripada kasrah tu. Okay. So, zamili. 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 Maknanya, my classmate. Ataupun my colleague. He has. Sebab zamili ni, lelaki. So, pakai... ganti nama domir mutasil untuk huwa jadi lahu. Lahu, he has. Okay, ataupun belong to him. Jadi kita kata he has lah. Dalam konteks ni kita translate sebagai he has. Zamili, he has akhun wa ukhtun. Okay. Zamili lahu akhun wa ukhtun. Okay, untuk relationship, untuk adik kakak, lahu. Okay, kalau untuk barang-barang, kita kata ain dahu. Okay, ain dahu qalamun. Okay, ain dahu sayaroh, sayarotun. Dapat kan, cikgu tak? Dapat kan? So, penggunaan la untuk relationship. Possession yang tak boleh detach, yang tak boleh detach kepada kita. Okay. Okay, yang ni ada sikit penangan. Nakul maknanya we say, nakul we say. Aindi kitab, aindi kitabun. Aindi kitabun. I have a book. Wa nakul and we say li akhun. La nakul, we don't say. Ain di akhun. Itu je. Dia punya latihan tadi. Nak bagi faham yang ini je. So, untuk benda macam kitab, kereta, barang-barang lah. Ain di. I have a book. Ain di kitabun. We don't say wa naqul. We say li akhun. Okay, we say, I have a brother, I have a book. Kena penggunaan aindi, ainda, jadi aindi. Lepas tu, penggunaan untuk relationship, abang, kakak, apa semua, kita kata li akhun. Kita tak guna ainda. La nahu aindi akhun. Okay, sama juga dengan orang lain. Aindaka kita bun. You have a book. Aindaka qalamun. You have a pen. Okay. So, untuk... Okay, kita tak kata aindaka akhun. Kita kata laka akhun. You have a brother. Okay, dapat ni? So, tadi yang ni tadi kita... tengok penggunaan la dengan aindi, lam possession dengan aindi attach dengan domir, domir. So domir huwa huma hum, yang tu domir mufasil ni attach dengan domir mutasil. Domir mutasil ni dia majrur. Okey, yang ini kita tengok lagi satu. Okey bu, malam ni sekejap je. Dengar. Okay. So, lagi satu. Ma'a. Okay. Ma'a ni kita translate biasanya with. With. Bersama ataupun dengan. Ataupun dengan. Ma'a. Okay. Okay. Kita ambil contoh yang ni. Okay. Contoh ni dalam bentuk ini. Jumlah. Fi'liyah. Jumlah fi'liyah. Kalau kita ingat dulu, kharaja. Translate kharaja, he went out. He left.
maknanya he keluar, khoroja. Okey, lepas tu ada dia punya fa'il dia, khoroja hamidun, khoroja hamidun. Jadi Hamid, Hamid dah keluar. Hamid went out. With Khalid. Ma'a. Kita guna kat sini, kita guna ma'a. Kita guna ma'a. Khoroja Hamidun ma'a Khalidin. Jadi bila ada ma'a, Khalid, Khalidin, jadi Khalidin. Sebab ini dia bukan huruf jar, dia dhaf. So dia jadi mudhaf ilaih, jadi di baris bawah dalam bentuk mudhaf, mudhaf ilaih. Okey, kharaja Hamidin ma'a, kharaja Hamidun ma'a Khalidin. So dia macam bentuk huruf jar juga. Okey. Isim yang datang selepasnya akan jadi majrur. Okay, so kharaja, he left. Okay, zahaba, kalau translate zahaba saja, he went. Kalau zahaba, zahaba, zahaba ni, he went. Kalau translate zahaba saja, he went. And then ada fa'il dia. Kalau he went, fa'il dia huwa. Fa'il dia huwa dah built-in dalam tu. Dia dah sembunyi dalam tu. Fa'il dia mustatir dalam tu. Zahaba. Okey, bila ada bila ada dalam bentuk macam ni, zahaba at-tabibu, maknanya yang he tu nampak. Fa'il dia nampak. So fa'il, siapa pelaku dia? At-tabibu. Pelaku dia mesti dalam bentuk marfu' dengan baris dhammah ni, marfu'. So at-tabibu, the doctor, when with ma'al muhandisi. So perhatikan penggunaan ma'a macam mana. So tabib dengan muhandis. Jadi Hamid dengan Khalid keluar. Ni tabib, the doctor, dengan al muhandis, the engineer. Okey, when. Okey. So zahaba tabibu ma'al muhandis. Dapat tak? Penggunaan ma'a. Maknanya dua ni sekali. Okey. Okey. Kita boleh translate sebagai bersama jugaklah. Bersama. Okey. Doktor bersama dengan jurutera pergi. Jadi Hamid dengan bersama dengan, kalau kita bersama, bersama dengan lah. Kalau English with saja dah cukup. So Hamid bersama dengan Khalid keluar. Okey. So kita tengok ni. Jalasa maknanya duduk. He sat. Jalasa, he sat. So ada fa'il dia kat sini. Pelaku dia, fa'il dia. Al-mudarris. Dia dalam bentuk marfu'. Dia dalam mesti dalam fa'il, mesti dalam bentuk marfu'. So jalasa al-mudarris. Ma'al mudiri, bersama dengan pengetua. So pengetua, guru dan bersama, guru duduk bersama dengan pengetua. So maknanya dia orang ni happening at the same time lah. Same place, same time. Jalasa mudarrisu ma'al mudir. Betul. Okey. So sini soalan. Man ma'aka. Man ma'aka. Dia tanya siapa? Ali. Ya Ali. Ya harfu nida. Harfu nida. Ya Ali.
So, man ma'aka. Okay, who is with you? So, nak kata, bersama saya, ma'i zamili. Ali jawab, ma'i zamili. Dapat tak? So, kita nak tanya, who is with you? Ini who is with you right now? Kan? So, time and place dia sama. So, kita guna ma'a. Bersama at the same time, bersama at the same place. Kita guna ma'a. So, man ma'aka. Ya Ali. Okay, sini biasanya isteri boleh tanyalah bila bila kita nak tahu siapa-siapa telefon ke WhatsApp ke, kau kat mana? Macam itulah. Dengan kamu dengan siapa? Kamu dengan siapa? Man ma'ak. Man ma'ak. Man ma'ak. Man ma'aka ya Ali. Okey, man ma'ak. Kalau orang tanya kita, man ma'ak. Siapa dengan kau? Man ma'ak. So, kita jawab, ma'i zamili. With me, apa? My colleagues. So, colleague pun boleh. Kita translate as colleague pun boleh. Zamili. Colleague satu classmate. Ma'i, so, with me. Kalau kita betulkan, jadi, I am with, I am with my my colleague or my classmates. So, nombor lima lah, nombor lima. Aminah, ni nama Aminah tu. Bersamanya, bersamanya, ma'aha, okay. Zawjuha. Zawjun, suami ataupun spouse. So, zaujun spouse. So, zaujuha suaminya. Okay. Zaujatun untuk mu'annas. Maknanya isteri lah. Zaujatun. Mu'annas maknanya isteri lah. Okay. Zaujuha her husband lah. So, Aminah with him, with her. Zaujuha her husband. Maknanya Aminah is with her husband. Okay. Macam ma'i zamili. Okay. I am with my colleague. With my classmate. Okay. Okay. Kalau guna ni. So, kita extend kepada domain mutasil yang lain. Ma'ahum. Bersama mereka. Ma'ahum. Okay. So, ma'ahu bersama dia, ma'ahu, ma'ahuma bersama mereka mereka berdua, ma'ahum bersama mereka, boleh ya? Ma'aha bersama dia, mu'annas, orang, perempuan, ma'ahuma bersama dia, dua orang, okay? So, ma'ahunna untuk perempuan ramai jamak ma'ahunna. Ada dah tadi. Okey, ma'ahunna. So anta antuma antum, ma'aka, ma'akuma, ma'akum. Ma'akum bersama kamu semua. With you all. Bersama kamu ma'akum. Okey, untuk mu'annas pula, second person, ma'aki, ma'akuma, ma'akunna. Ana, ma'i, ma'i. Ma'ana, bukan ma'ina. Ma'ana, ma'ana, bersama kami. Ma'ana, bersama kami. Okay, ma'ana. Dapat tu eh? So, kita belajar yang apa singular ni, kita boleh extend untuk semua, all the 14 domir mutasil ni. Okay, kharaja. Kharaja, he left. Okay, sini ada ada dia punya fa'il dia. Fa'il dia attach dengan domir mutasil. Jadi, abu
Abu. Abu maknanya bapa lah, bapa. Lepas tu dia jadi mudhaf, jadi attach dengan ana, dhamir muttasil untuk ana, jadi abi. Jadi kharaja abi. Okey. Walaupun dia kita dengar abi, dia marfu', dia marfu', dia marfu' dan dia mudhaf. Kharaja abi maknanya my father left atau left atau went out. My father left the house. So kharaja abi minal baiti. So dia ada fujar, so al baitu jadi al bait, minal baiti. Al baitu jadi minal baiti. Okey. Nun ni min daripada sukun, dia bertemu dengan sukun, jadi dia ambil baris fathah. Jadi kita sebut minal baiti. Minal baiti. Kharaja abi minal baiti. Okey. Kharaja abi minal baiti. My father left the house. Tak payah. Kalau English tak payah. Tak payah translate everything. Ya? Yeah? Okey. My father left the house. Okay. So, kharaja, dia kalau Melayu, keluarlah. Keluar. Okay, dalam English, boleh kata went out. Went out. Ataupun left. Kalau kita guna left, kita dia cakap left the house lah. Okay, went out. Went out the house. Boleh kata, boleh pakai from lah. Went out from the house. My father went out from the house. Kalau nak pakai went out, kena boleh letak, kena letak from lah. Kalau nak kata left, left the house. So ada dua wajah, dua cara translation untuk kharaja. Okay, so soalan ada, kita tanya man, siapa kharaja ma'ahu? Dapat? Senangnya kan? Mudah je bila kita nampak ma'a, ma'ahu, bersamanya ataupun dengannya. With him. So who left with him? Okay? Okay, who went out? Kharaja, okay, he went out, he left, okay. Ada dua cara nak pakai went out ataupun nak pakai left. So, who left with him? But, my father left the house. Pertanyaan dia, who left with him? Atau, okay. So, who with him? Kalau ringkasnya lagi, who with him? Sebab kharaja dah sebut sebelum tu. So, yang ni, untuk Arab, dia ulang balik. Man kharaja ma'ahu. Man kharaja ma'ahu. Who left with him? So, jawapan dia, kharaja, he left. Okay, ma'ahu with him ammi, bukan ammi, apa nama, bapa saudara sebelah bapa, sebelah bapa ammi, uncle lah ammi. Okay, sebelah bapa ammi. Okay. It's my. Betul. So yang ni kalau ammi, bapa saudara sebelah bapa. Kalau kholun, kholi, maknanya bapa saudara sebelah amak. Arab dia ada beza. Amma, amun dengan kholun. Amma. Jadi ammi, my uncle. So he left with my uncle. So he left with him, kalau word to word, he left with him my uncle. Dapat ni? So ayat ni panjang tapi dia punya impact dia besarlah untuk faham ma'ahu, ammi. Okay. Apa nak?
ini penggunaan ma'a, with. Kita dah latih ni, so boleh gunalah ma'a, ma'ahi. Okay, ma'ai with me. Okay, ma'ana with us. With us, ma'ana. So, ma'ahu, with him. Ma'ahu, ma'ahuma, ma'ahum. Okay. Sama juga dengan ainda. Aindahu, aindahuma, aindahum. Aindaha, aindahuma, aindahunna. Aindaka, aindakuma, aindakum. Aindaki, aindakuma, aindakunna. Aindi, aindi. Aindi, aindina. Aindana. Bukan aindina, aindana. Aindana. Okay, so ini yang ni yang kita dah buat dah, apa nama, okay, nombor 8. Dia untuk kita faham attach pronoun anta, huwa, hiya dengan ana. So, baitun, baituka, baituhu, baituha, baiti. Okay. Tadi dia dah bagi, sekarang ni dia bagi lagi. Sebab benda ni memang kena apa, drill. Supaya kita biasa dengan attach pronoun. Attach pronoun. Bila kita attach, jadi mudhaf ilaih. Attach dengan benda, benda tu jadi mudhaf. Jadi, apa nama, ganti nama tu akan jadi mudhaf ilaih. Mudhaf ilaih. Jadi, baitun, dia punya isim. So, isim attach dengan domir. Yang ni panggil domir mutasil, anta. Jadi kita guna ka, baituka. Okay. Untuk huwa, baituhu. Untuk hiya, baituha. Untuk ana, baiti. Ha, jadi kita dah dapat untuk singular ni, kita boleh extend lah sebab kita faham daripada huwa, huma, hum tu sampai ana, nahnu. Jadi kita boleh ambil baituhu, baituhuma, baituhum. Dapat? Okay. Baituha, baituhuma, baituhunna. Okay. Antara antum-antum. Baituka, baitukuma, baitukum. Anti antuma-antunna. Okay. Baituki. Baitukunna. So, ana, baiti, kami, we. So, baituna. Baituna. Okay. Itu ambil satu barang. Ambil benda lain macam rob. Okay. Robbuhu. Robbuhu. Robbuhuma. Robbuhum. Okay. Okay. Hiyahumahum. Robbuha. Robbuhuma. Robbuhunna. Anta antuma antum. Robbuka. Robbukuma. Robbukum. Anti antuma antunna. Robbuki, robbukuma, robbukunna. Okey, untuk ana letak ya mutakallim, robbi. And then robbuna, Tuhan kami, robbuna. Okey. Bila ada untuk panggil, jadi kita guna robbana. Robbana sebab itu untuk untuk seru ataupun ni dia ada ya rabbana. Jadi rabbuna dia dalam bentuk mudhaf mudhaf ilaih. Okey. Mudhaf mudhaf ilaih bila datang ya harfu nida. Okey. Mudhaf dia kena ambil baris fathah. Jadi rabbu jadi rabbu jadi rabba. Jadi ya rabbana. Jadi kita biasa dalam doa-doa dalam Quran pun ya tu tak payah sebut. Yes, terus Rabbana. Tapi kalau Rabbi, sama je. Rabbi. Ya Rabbi. Ataupun Rabbi. Okay. Itu bila kita sebut Rabbi Akfirli, maknanya kita seru. Oh my God lah. Ya Tuhanku. Jadi translation untuk Rabbana, kena ada ya. Ataupun wahai. Wahai Tuhanku. Kalau translation untuk Rabbuna, tak payah ada wahai. Rabbuna, Tuhan kami. Rabbuna.
Tapi kalau Rabbana, kena ada, kena ada panggilan. Wahai. Ataupun ya. Ataupun oh. Oh my God. Oh my God. Okay. So, tu kena faham. Sebab yang ni kita guna. Kita guna selalu. Rabbuhu, Rabbuhuma, Rabbuhum. Rabbuha, Rabbuhuma, Rabbuhunna. Rabbuka, Rabbukuma, Rabbukum. Rabbuki, Rabbukuma, Rabbukunna. Rabbi. Lepas tu, Rabbana. Okey, boleh boleh latih. Ini kena latih sebenarnya yang untuk domain mutasil ni. Ambil mana-mana benda pun. Okey. So, yang ni dia tunjuk yang special sikit. Sebab benda-benda lain dia tak pakai huruf. Abun. Father. Father, abun. Ayah. Okey. Abun. Kita attach dengan ni anta domain mutasil abuka. Abuka. Ini panjang dua harakat ya. Abuka. Abun, abuka. Your father. Abuhu. Abuhu. His father. Abuha, her father. Okay. Abi, my father. Okay. Extend pada domain yang lain. Abuhu, abuhuma, abuhum. Abuhum, bapa mereka. Okay. Abuha, abuhuma, abuhunna. Kan? Abuka, abukuma, abukum. Your abukunna. Abukunna, okay. So abi, abuna. Okay. Abuna. Okay. Abuna. Okay. Akhun pun sama. Okay. Akhun dengan abun, dia punya pattern sama. Akhun, abun dengan akhun. So pattern dia sama. So dia take the same rule lah. I take the same rule. Okay, dapat? Sini. Okay. Okay, so sebelum kita habis, kita latihan sikit yang ni. Okay. Untuk kita faham. Abi wa ummi fil baiti. Okay. Ni tak ada baris. Cuba baca. Nombor dua. Ya ha, ya hamidu. Ini harfu nida. Ini baris dhammah, baris dhammah, bukan tanwin. Baris dhammah. Bukan, tak ada tanwin Ya hamid, ya hamidu. Tapi kita wakaflah sebab dia dah sampai kat ujung, kita wakaflah ya hamid. Ya hamid. Okay, so Hamid jawab apa? Zahaba ilasuk. Ilasuk. Alif lam syamsiah. Jadi ilasuk. Ilasuki. Zahaba ilasuki. Kalau baris penuh dia, ilasuki. Okay, harakat. Harakat akhir dia. Baris bawah. Sebab dia majrur. Sebab dia isim majrur. Sebab sebelum dia datang huruf jar. Jadi ilas suqi. Ini ulangan. Ulangannya. Okey. Nombor tiga. Nombor tiga soalan. Okey. A'akhuka is your brother tabibun, a doctor. Itu translation ya. Is your brother a doctor? Adakah abang kamu, abang kamu seorang doktor? Itu jawapan dia negatif. La. La. Wa mudarrisun. Wa mubtada.
Huwa mubtada, dia dia ganti nama. He is a. Ini ada tanwin sebab dia khabar. Khabar mufrad dia ada tanwin. Huwa mudarrisun, marfu tanwin. Okey, yang ni dua aja ni. Taif. So Zainab di Riyadh. Akhuha, maknanya abang dia lah, saudara lelaki dia. With Taif. Di Riyadh, Riyadh Saudi Arabia. Riyadh. So abang dia dekat Taif. Taif. And then bapa dia dekat Madinah. Al-Madinah tu Munawwarah. Faham kan? Bolehlah guna-guna. Okay, so Riyadh, Taif dengan Madinah. So Madinah dia punya nama penuh dia Al-Madinatul Munawwarah. Fil Madinatil Munawwarah. Okay, nombor 5 ni. Ni cuba baca, faham? Kepo boleh? Kepo? Wazirun. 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 Okey, yang nak kena faham ni tengok. Okey, haza kita dah belajar. Okey, haza. Talibu, abuhu ini ganti nama. Bapaknya, bapak dia. Okey. Tu wazirun. Okey, dia kena adalah menteri. Tu wazirun, dia kena wazirun sebab dia khabar, khabar kepada haza. Okey, talibu dia badal. Abuhu pun dia badal. Oh bukan. Abuhu wazirun. Okay. So haza wazirun. Mubtada khabar. So haza at-talibu abuhu wazirun. So kita tengok kat sini mubtada haza lah. At-talibu. At-talibu ni dia badal lah. Dia jadi badal. So abuhu pun abuhu ni pun badal. Ni abuhu ni bapaknya wazirun. Okey, so dia punya dia punya khabar dia dalam ayat lah. Abuhu wazirun ni ayat yang complete lah. Ayahnya adalah seorang menteri. Abuhu wazirun. Okey, ni dia dah advance sikit lah, compound. Sebab dalam satu ayat. Abu Wazun. Lepas tu sambung dengan wa, wa atau. Wa aku. Tajirun kabirun. Semua dah belajar ni. Adjektif dah belajar. Ini nak wa man'ud ni. So kabir ada adjektif kepada tajirun. So tajirun kabirun. Dia kena follow all the four ni, kena follow the rule. Singular, muzakkar. Lagi satu, ada tanwin. Marfu' dengan marfu'. Tajirun, kabirun. Akhuhu, ganti nama untuk dia. Ganti nama ni untuk talib ni. Hu ni ganti nama untuk talib. Hu ni ganti nama untuk talib. Talibun. So this student, his father is a minister and his brother is a big merchant. Okay, ada lagi satu. Okay, Zahaba.
Dapat baca ni. Cikgu tahu. Ha. Ha, ila jami'ah. Ila jami'ati. Okey. So bila ada harfu jar, isim yang selepasnya mesti majrur, mesti baris bawah. Mesti baris kasrah. Eh? So ilal ja ilal jami'ati. Eh, jangan berat. Ilal jami'ati. Eh, ilal madrasati. Ilal madrasati. Tu so, zahaba fi'il, eh? Zahaba akhi, maknanya my brother went. My brother went ila tu al-madrasati. Okay, to the school. Wa zahaba and my father went to the university. Mudah ya. Went to university. Okay, so rangkaian macam ni. At the same time kita baca, kita boleh decipher apa ni, kita faham lah. So, untuk pelajaran kita akan analyse ni fa'il, yang ni akhi, dia punya fa'il, dia punya pelaku, dia dua. So zahaba, he went, bila ada pelaku akhi, maknanya my brother. So my brother went. Okay, went ila tu al-madrasati, the, sebab ada alif lam, the school. Lepas tu wa ni dia atof, dia sambung benda yang sama, kiri kanan dia, sebelum selepas dia, pattern dia pun kena sama juga. Okey, so dua ayat dia connect, dia sambungkan dua ayat, dua ayat dalam bentuk yang sama. Zahaba abi ilal jami'ah, ilal jami'ati, ilal jami'ah. So kita tahu selepas harfu jar, dia jadi isim majrur. Kalau kita sebut, kita sebut baris bawah dia, dia punya baris huruf akhir dia baris kasrah. Okey, yang ni yang last kali ni, ni ringkas dia. Ini nama-nama orang Arab yang common. So yang biasa ada tanwin, Muhammadun, Khalidun, Hamidun, Abbasun, Mahmudun. Ini nama-nama orang Arab yang common. Okey. Lelaki. Okey. Nama-nama orang Arab. So yang bawah ni nama-nama orang Arab lelaki yang ada ta mabutah. So dia ada ta mabutah, tapi ta mabutah ni dia tak ambil tanwin. Dia tak akan ambil tanwin. Dan dia juga tak ambil kasrah, baris kasrah. Nanti kita jumpalah. Okay. So hamzatu, Tolhah, Usamah, Muawiyah, Ikrimah. Ikrimah. Kalau nama Usama bin Laden dulu kita dengar, inilah nama aslinya dalam tulisan Arab, Usamah. Usamah. Okay, English kata Usama. Usama bin Laden tu dia. So ini Usamah. Okey. Nama sahabat-sahabat Nabi pun Hamzah ada, Tolhah ada, Usamah pun ada, Muawiyah lagi famous. Okey. Ikrimah, Ikrimah. Ikrimah, Ikrimah, dia dengan ain, Ikrimah. Ikrimah. Okey. Okay, so ini kita habiskanlah sebab ni boleh masuk bab baru. Ini baca nama-nama berikut. Iqra al-asma al-asma al-atiyata wadabti, dan letakkan tanda baris awakhiriha, awakhiriha dekat dekat tanda tanda harakat lah, dekat dekat huruf yang terakhir dia. Okey. So yang ni dia dah bagi tadi, Khalidun, Hamzatu,
ammarun, dengan syarat ta nama lelaki, ta marbutah, dia tak boleh ambil tanwin. Yang lain ambil tanwin. Khalidun ambil tanwin. Hamzatu tak boleh ambil tanwin, jadi hamzatu. Ammar, ammarun, ammarun. Anasun, Anas. Muawiyatu, Hamidun. Kalau macam ni ada tanwin. Kalau tamatu, Aikrimatu, ada tamabutah tapi lelaki. So dia tak boleh ambil tanwin. Dia tak ambil tanwin. Abbasun, ada normal. Muhammadun, common. Qalhatu, nama lelaki. Ada tamabutah, dia tak ambil tanwin. So ending untuk Al-Darsu 10 ni, pelajaran ke 10 ni, Al-Kalimatul Al-Jadidatu, the new words, vocab dia, the new words, kita jumpa Az-Zamil, maknanya classmate ataupun colleague pun boleh, Az-Zamil, Az-Zawj, spouse. Kalau dalam konteks ni, kita kata spouse. Az-Zamil. Bukan. Az-Zamil. Apa? Classmate. Okay. Az-Zamil. Az-Zamilu. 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 Az-Zawj. Dia alif lam syamsiah. Wahidun maknanya satu. Wahid. Wahid. Wahidun. Maknanya satu. Macam wahid. Untuk muzakkar. Kalau untuk mu'anas, wahidatun. Tambah ta marbutah je. Wahidatun. Okey, ini fatan. Fatan maknanya pemuda. Orang-orang muda, fatan. Fatan. Okey, ma'a bersama dengan ataupun wish. Tiflun, ini budak lelaki. Children, child, child, a child. Tiflun, tiflu, atiflu. Yang ni Kuwait, negara Kuwait tu, Al-Kuwait, Al-Kuwait tu. Al-Lughah, language, bahasa. Okay. So yang yang mana ada buku boleh rujuk balik, boleh ulang balik. Okey, itu aja setakat ni. Untuk malam ni, jumpa besok insya-Allah. Subhanakallahumma wa bihamdik, la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sama-sama.